Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kata orang benda baik kena kongsi. So hari ni saya nak kongsi tentang kelebihan dan juga keajaiban dan juga kehebatan surah Al-Waqiah. Kalau nak tahu apa kelebihan dan kehebatannya, kena tengok video ni sampai habis. Semalam kita bincang tentang surah Al-Waqiah, iaitu saya mengajak you all semua untuk kita mengamalkan surah Al-Waqiah satu kali sehari ataupun 3 kali sehari. Surah Al-Waqiah kita baca sama-sama selama 30 hari. So kita buat rutin 30 hari kita mesti membaca surah Al-Waqiah. Walaupun banyak ujian ke ataupun dugaan ataupun fitnah sekalipun, saya sangat tenang. Saya tenang lah, bukanlah sangat tenang, tapi saya tenang. Slowly saya tenang. Saya tak cepat melatah. Kenapa ni? Saya tak cepat melatah dan juga saya boleh sabar. Okay? Saya boleh sabar dengan apa sahaja dugaan dan juga fitnah dunia ni. Sebab saya rasa macam mana pun kita buat baik pada manusia, sesama manusia, belum tentu diorang manusia ni semua akan puas dengan apa pun kebaikan yang kita buat pada dia. Tapi walaupun satu kebaikan yang kita buat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah Allah akan balas berlipat ganda. Okey, itu yang amazingnya. Maksudnya kalau kita berbuat baik, satu perkara yang kita buat baik di dunia ni dengan seikhlasnya, insya-Allah kita punya benefit tu kita akan dapat di akhirat kelak. So itulah dalam Quran pun Allah ada sebut, maksudnya kita jangan bergantung harap kepada manusia. Kalau kita buat baik pada manusia, kita jangan mengharapkan balasan sebab ia akan mengecewakan kita. Tetapi kalau kita buat baik kepada Allah dan sentiasa mengikut suruhannya, insya-Allah memang Allah akan membalasnya dengan berlipat ganda. Keduanya, kalau kita membaca surah Al-Waqiah satu kali ataupun 3 kali sehari, tak kisahlah pagi ataupun malam ke ataupun petang, tak kisah, janjinya kita membaca surah Al-Waqiah setiap hari. Okey, kita cuba amalkan sebanyak 30 hari. Nescaya kita akan dijauhkan daripada kemiskinan ataupun kepapaan. Okey, ini memang dalam Al-Quran ada menyebut, barang siapa yang mengamalkan surah Al-Waqiah, ia akan dijauhkan daripada kepapaan. Ini memang janji Allah, bukan janji saya, bukan saya saja-saja sebut, tetapi ini adalah janji Allah. Kekayaan yang melimpah ruah dan juga dia dijauhkan dan diselamatkan daripada kekafiran, kepapaan dan juga kemiskinan. Kemiskinan ni banyaklah, kemiskinan jiwa, kemiskinan dan akal fikiran. Ini semua adalah kemiskinan duit saja ataupun material saja, tetapi kemiskinan jiwa, kemiskinan harta, kemiskinan perasaan, jiwa raga, itu adalah kemiskinan. Tetapi kalau kita mengamalkan surah Al-Waqiah satu kali hingga 3 kali sehari, insya-Allah kita nescaya, kita pasti akan dijauhkan daripada segala kemiskinan dan kepapaan di dunia yang fana ini. Jom kita ajak kawan-kawan kita ataupun adik-beradik kita ataupun anak-anak kita, suami dan isteri kita mengamalkan surah Al-Waqiah setiap malam. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun melatih puteri-puteri beliau semua mengamalkan surah Al-Waqiah sebelum tidur setiap malam. Selepas sembahyang maghrib dan sembahyang isyak, mereka akan mengamalkan surah Al-Waqiah. Apatah lagi kita yang banyak dosa ni, memang perlu diamalkan surah Al-Waqiah. Kebaikan dan kehebatan surah Al-Waqiah yang ketiga adalah kita akan dikurniakan, dilimpahkan rezeki yang melimpah ruah yang tanpa kita sangka. Walaupun
tentang hari kiamat, tetapi ia sangat-sangat bermanfaat untuk rezeki. Jika kita mengamalkan surah Al-Waqiah ini, memang kekayaan kita akan melimpah ruah. Kekayaan dari segi material dan juga jiwa raga kita juga akan menjadi kaya. Okey, kita kaya dengan idea, kita kaya dengan rasa kasih sayang, kita kaya dengan perasaan yang positif lah, semua yang positif, dan kita akan slowly hati kita akan kurang rasa negatif, dan juga kita tidak ada perasaan untuk riak dan juga takabur kepada material. Ini yang maksud saya kekayaan kekayaan hati, kekayaan jiwa yang Allah akan kurniakan kita, kekayaan yang melimpah ruah dari segi material dan juga rohani. Okey, ada satu ketika ni saya sangat down, saya sebab duit tak cukup untuk bayar saya punya staff. Okey, saya punya staff saya ketika itu saya ada 12 staff, daripada RM1,200 sehingga RM1,800 seorang. Saya ada 12 pekerja, dan ketika itu sales saya memang sangat teruk, dan juga saya punya kontrak banyak yang belum bayar lagi, dan saya sangat buntu ketika itu, dan saya tak tahu nak buat apa. Memang saya nak cakap ni pun saya terus mengimbau semula apa yang saya buat dan yang saya amalkan. Selain daripada 7 surah Yasin, 7 kali surah Yasin, saya pernah sebut di video saya yang sebelum ni. Okay, saya ada sebut saya baca 7 kali surah Yasin. Lepas tu selepas asar saya baca surah Al-Waqiah sebanyak 14 kali. Okey, 14 kali. Amazingly, 2 customer saya yang tak bayar hutang saya selama 3 bulan. Dia dah pending 3 bulan tak bayar hutang saya. Tiba-tiba esoknya dia bayar selepuk untuk 3 bulan. So rasa memang sangat bersyukur, sebab saya perlukan ketika itu 25,000. Saya ingat lagi, saya perlukan 25,000 esok. Jika tidak, memang elektrik akan dipotong, air akan dipotong untuk office saya. Lepas tu pekerja saya kesian lah kan, pasal dia orang tak bergaji. Masa tu saya pending dia orang punya gaji 2 bulan. So macam sangat-sangat stressful. Tetapi Alhamdulillah ketika itu saya dapat, saya pun tak ingat berapa yang saya dapat ketika itu, tetapi saya perlukan 25,000. Alhamdulillah saya dapat juga. Customer saya bayar duit saya sebanyak 25,000 lah, dan saya boleh bayar pada staff saya dan juga utilities lah, air dan api dan sebagainya. Okey, jadi saya sangat percaya dengan Waqiah 14 kali kepada sesiapa yang rasa terdesak sangat nak duit, yang perlukan duit, yang by hook or by crook besok kena dapat duit ataupun minggu depan kena dapat duit. So cuba buat ni dan fokus dan percaya kepada Allah dan percaya pada prosesnya, trust the process, yang dengan surah Al-Waqiah ini mampu membantu you all untuk menyelesaikan masalah. Okey, fokus yang sebenarnya manusia lain tak boleh bantu kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Okey, poin yang keempat ni adalah dia berkaya rapat dengan yang poin yang sebelumnya. Bermaksud bila kita membaca surah Al-Waqiah tiap hari 1 kali hingga 3 kali sehari, nescaya dan percayalah Allah akan menyelesaikan masalah-masalah kita dan menunaikan segala hajat yang kita nak. Okey, dia sebenarnya dia akan tunaikan permintaan kita ataupun hajat kita pada waktu yang tepat, pada tempat yang tepat. Okey, 8 bilik tidur dengan 8 bilik air, contoh kata kita mengidamkan itu. Tetapi Allah sahaja yang tahu adakah ia sesuai untuk kita dan terbaik untuk kita. Okey, kita tak tahu masa tua kita nanti kita akan duduk seorang. Okey, suami meninggal ataupun isteri meninggal, lepas tu anak-anak semua dah kahwin tak duduk dengan kita. So apa akan terjadi dengan rumah itu? So Allah sebenarnya yang akan mengaturkan hidup kita.
kita sebagai hambanya, kita mengharapkan macam saya, setiap sekali saya doa, saya akan cakap, ya Allah, makbulkan doa-doaku yang baik untukku, kerana Engkau sahaja yang mengetahui apa yang terbaik untukku. Okey, saya nak Allah makbulkan doa saya yang paling terbaik sahaja untuk saya. Kalau dia bukan yang terbaik untuk saya, jangan beri pada saya. Okey, jangan uji saya sebab saya takut, saya tak mampu untuk menanggung ujian tu, menanggung dugaan tu. Itu yang saya selalu doa pada Allah. Kalau nak beri sesuatu pada saya, yang paling terbaik sahaja. Saya nak terima yang terbaik saja. Saya mengharapkan yang terbaik sahaja. Yang sebenarnya Allah sahaja yang mengetahui apa yang terbaik untuk hambanya. Okey, apa yang saya dapat benefit daripada saya membaca dan mengamalkan surah Al-Waqiah? Macam saya cakap dengan video, untuk video saya yang sebelum ni, bila saya dah baca surah Al-Waqiah ni, saya dah mengamalkan surah Al-Waqiah ni lebih kurang 2 tahun. Memang maintain setiap hari saya akan baca 1 kali hingga 3 kali surah Al-Waqiah. Ataupun bila saya rasa saya perlu sangat sesuatu, ada hajat saya yang sangat penting, saya akan baca 14 kali. Ada yang pernah 41 kali pun ada. Itu terserah kepada apa hajat-hajat yang you all nak Allah bantu kita untuk menyelesaikan. Okey, selain tu, bila saya dah buat, sekejap aduh, semut, aduh. Okey, bila saya dah mengamalkan ni selama 2 tahun, saya rasa saya jadi manusia yang lebih bersyukur. Okey, saya bersyukur dengan apa yang saya ada, saya bersyukur dengan kehidupan saya. Bukanlah kata saya hidup yang sederhana ni, saya rasa dah cukup lah. Ada orang nak kaya raya, nak jadi jutawan, terserah. Orang ni, manusia ni, kita, kehendak kita berbeza-beza, keperluan kita berbeza-beza. Keperluan saya nak jadi yang sederhana. Saya setiap hari saya nak membantu orang, saya nak membantu ramai orang. Kalau orang yang tengok viewers untuk video saya ni ada 100 orang, ada 1000 orang, ada 10,000, saya rasa saya telah membantu 10,000 orang. Saya telah membantu 100 orang melalui siapa yang tengok video saya ni. Kalau contoh kata untuk channel saya yang lain tu, macam dia ada sakit apa-apa tu, saya, bila diorang tengok video saya dan juga mengamalkan apa sahaja teknik yang saya ajar tu, saya rasa sangat bersyukur dan saya membantu orang tanpa saya mengenali siapa orang tu. Itu yang saya rasa saya sangat bersyukur dengan kehidupan saya yang sederhana. Duit insya-Allah, alhamdulillah, sentiasa cukup dan sentiasa cukuplah, cukup. Saya tak perlu ikat perut. Saya rasa saya nak beli apa, saya boleh beli. Dan saya rasa saya happy dan saya bahagia dengan kehidupan saya yang sederhana ini. Okey, yang seterusnya dengan keajaiban dan juga kelebihan surah Al-Waqiah ini, saya punya jiwa menjadi lebih sederhana juga dengan kehidupan saya. Saya lebih memandang sesuatu benda tu secara positif. Okey, saya kurang, bukan kurang lah sebenarnya, saya tidak suka, saya dijauhkan, Allah selamatkan saya. Alhamdulillah, saya bukan juga nak riak, tetapi Allah telah selamatkan saya daripada perasaan bongkak, riak, ujub. Alhamdulillah, saya yakin ini semua adalah atas izin Allah. Allah telah menguruskan hati saya dengan baik. Allah mengelakkan saya daripada orang-orang yang toksik. Allah telah selamatkan saya daripada kawan-kawan yang suka mengumpat. Allah elakkan saya, Allah selamatkan saya daripada golongan-golongan yang suka membangga diri. Saya sangat bersyukur sangat dengan kehidupan saya sekarang. Saya rasa ini semua atas kurniaan Allah dan rahmat Allah dan juga kasih sayang Allah kepada saya. Kerana kasih sayang Dia lah saya selamat daripada orang-orang yang toksik. Saya selamat daripada orang-orang yang suka membawang. Saya dikelilingi oleh orang-orang yang sangat positif. Keluarga saya yang sangat supportif. Alhamdulillah, saya bersyukur dengan rezeki yang Allah berikan ini yang tidak putus-putus buat saya dan keluarga. Okay, seterusnya, kelebihan dan keajaiban dan juga benefit surah Al-Waqiah yang patut
patut sangat dibaca dan diamalkan oleh kaum wanita, kawan-kawan saya ni, sisi-sisi semua. Kalau nak awet muda, kalau nak rasa suami sayang kita, okey, kepada lelaki pun sama juga. Kalau nak isteri sayang, kalau nak anak-anak sayang, kalau nak keluarga yang bahagia, nak mak ayah sayang, nak ibu ayah sayang kita, adik-beradik sayang kita, respect kita. So apa? Kena baca surah Al-Waqiah setiap hari. Paling penting sekali semasa ayat yang ke-35 hingga 38. Itu kalau boleh ulang 3 kali. Boleh cari ayat nombor 35 ke hingga 38, baca surah baca ayat ni dan ulang sebanyak 3 kali, insya-Allah wajah akan berseri-seri, awet muda, dan juga sesiapa yang melihat kita tu akan rasa senang, akan rasa tertarik ataupun rasa senang lah, rasa senang dengan kita, rasa kalau tengok muka kita tu dia rasa tenang. Okey, jadi dia tak rasa macam menyampahnya nak tengok muka kita. Mungkin contohnya macam itulah. So saya harapkan you all okey lah tengok muka saya. Bukan maksudnya kita, Allah memberi cahaya, Allah memberi nur kepada wajah kita dan juga aura diri kita, dan menaikkan aura diri, aura seri kita secara alami dan juga natural. Okey. Okey, bila kita membaca surah Al-Waqiah ini, kita automatically kita akan sentiasa mengingat kepada akhirat, kita jadi mukmin yang lebih baik. Okey, kita akan jadi manusia yang lebih baik, insan yang lebih baik. Kita macam automatically hati ni akan rasa macam nak jadi baik lah, nak jadi baik, nak jadi yang lebih baik. Ataupun kita rasa macam kita tak nak campur dengan orang-orang yang tidak baik, negatif. Kita automatically tak nak mendengar benda-benda yang tidak baik. Saya pun macam kurang suka untuk mendengar berita-berita yang tidak baik, suka gosip-gosip tu. Saya semakin kurang, slowly semakin kurang untuk mendengar benda-benda yang tak baik ataupun joint venture untuk bercerita tentang yang tidak baik ni. Saya jadi kurang, saya jadi kurang selera lah untuk bercerita tentang yang tidak baik. Sebab itu juga terlahirnya lah channel Sis Nak Kongsi ni, sebab saya nak share benda yang nak kongsi yang baik-baik je. Yang tak baik, yang gosip, yang viral tu semua, walaupun sebenarnya viral tu sangat membantu untuk menaikkan channel saya, kedua-dua channel saya, tapi saya rasa saya tidak perlu. Saya tidak perlukan glamour di dunia ni, sebab matlamat utama saya, motif saya, visi dan misi saya untuk membuat YouTube channel dan menjadi YouTuber adalah saya nak membantu orang. Saya nak membantu orang yang tak ada, yang saya tidak boleh ambil advantage pada dia, dan dia juga tidak boleh mengambil advantage pada saya. Saya membuat channel YouTube channel ni sebenarnya untuk membantu lebih ramai orang dan mengajak orang untuk menjadi lebih baik dan mukmin yang lebih baik. Okey, sebelum ni saya pernah terkena COVID-19. Saya telah masa tu saya rasa MCO yang kedua kot, PKP yang kedua saya tak ingat, tapi saya terkena COVID tu, dan sebenarnya memang sangat sakit. Saya terkena tu mungkin Delta ke Omicron campur Delta ke, saya pun tak ingat. Tetapi apa yang saya buat setiap hari adalah saya membaca Yasin dan juga surah Al-Waqiah setiap hari. Sebab saya ada banyak masa terluang. Sebab saya ada banyak masa terluang yang saya boleh mengaji, dan memang sangat-sangat sakit. Badan saya semuanya sakit, sendi-sendi saya semuanya sakit, tetapi saya gagahkan diri, dan masa tu gagahkan diri untuk baca surah Al-Waqiah dan juga Yasin. Tapi kadang-kadang Yasin tu panjang sangat, saya baca surah Al-Waqiah, saya ulang-ulang, saya pun tak tahu berapa kali sehari saya baca. Tetapi slowly saya punya nafas, saya punya breathing saya semakin improve.
Sebab masa tu tak konsisten saya punya breathing, pernafasan saya tak konsisten. Dah jatuh kepada bawah 80, tetapi saya tak pergi hospital lah. Masa tu memang saya susah nak bernafas dan dada saya sakit semua. Tetapi dengan surah Al-Waqiah ini, dia Allah bantu saya untuk saya overcome breathing saya, overcome masalah pernafasan saya dengan sangat amazing, dan saya sangat bersyukur. Dan setiap hari saya akan solat taubat dan sujud syukur semasa saya kena COVID tu. Saya solat taubat dan juga saya mengamalkan solat taubat, saya sujud syukur. Walau tengah sakit tu pun saya sujud syukur, saya baca surah Al-Waqiah dan juga Yasin setiap hari. Selain itu saya zikir-zikir lah. So dengan amalan tu, alhamdulillah, saya punya masalah COVID tu saya dapat harungi dengan baik sekali, dan juga saya sihat sehingga sekarang, alhamdulillah. Okey, saya sebenarnya setiap kali saya baca surah Al-Waqiah, setiap kali saya bila saya baca terjemahan, saya akan sangat sayu dan sebab. Okay, sebab saya ni manusia yang banyak dosa. Kita memang seorang pendosa yang banyak sangat dosa. Kecil ke besar tu memang sangat-sangat. Daripada saya kecil saya banyak dosa, sehingga saya sekarang pun saya banyak dosa. Saya cuma nak buat sesuatu supaya Allah pandang dan juga Allah ampunkan dosa-dosa saya. Saya tak tahulah Allah nak ampunkan dosa saya sebanyak mana ke. Cuma saya hanya berusaha untuk Allah kesiankan saya dan juga maafkan dosa-dosa saya. Dan mungkin atas dosa-dosa saya menyebabkan ibu bapa saya berdosa. Atas dosa-dosa saya juga mungkin akan memberi dosa kepada suami saya. Mungkin juga atas dosa-dosa saya ni juga memberi dosa kepada anak-anak saya dan juga keluarga saya. Mungkin atas dosa-dosa saya ni memberi dosa kepada you all semua, ataupun mukminin mukminat yang di luar sana, ataupun semualah umat Islam ke apa kan. Maksudnya mungkin dosa saya ni menyebabkan dosa orang lain. Jadi saya mengharapkan Allah mengampunkan semua dosa-dosa saya yang kecil atau besar. Saya hanya berusaha saja untuk Allah mengampunkannya. Okey, bila saya baca doa, bila saya baca surah Al-Waqiah ini, saya lebih menjadi lebih aware. Okey, lebih aware untuk orang sekeliling saya, untuk orang sekeliling yang saya sayangi, supaya dosa saya ini tidak menjangkit kepada mereka. Dan juga bila Allah ampunkan dosa saya mengharapkan Allah mengampunkan dosa-dosa orang yang di sekeliling saya juga. Okey, saya rasa terlalu panjang sangat video kali ni, tapi saya rasa sangat istimewa. Okey, sangat istimewa. Kenapa? Kerana poin-poin inilah, kelebihan inilah yang mungkin boleh menjadi sesuatu yang boleh mendorong you all, menjadi sesuatu yang pendorong untuk you all mengamalkan sama-sama dengan saya. Kita sama-sama, okay, you all semua ni sama-sama dengan saya mengamalkan surah Al-Waqiah 1 kali hingga 3 kali setiap hari. Okay, tak kisahlah pagi ataupun malam ke ataupun tengah hari, tak kisah pun sebenarnya, tetapi saya harap sangat you all mengamalkannya setiap hari supaya kita dapat lebih banyak benefit untuk diri kita sendiri dan juga untuk sekeliling kita. Okey, sampai jumpa lagi di next video. Semoga kita sama-sama boleh accept challenge ni, boleh accept challenge 30 surah Al-Waqiah selama 30 hari. Kita membaca surah Al-Waqiah selama 30 hari. Sama ada you all nak buat 1 kali sehari ataupun 3 kali sehari, it doesn't matter. Tapi saya mengharapkan you all sama-sama dengan saya membaca surah Al-Waqiah sebanyak 30 hari. Jom ajak kawan-kawan yang lain semua sharekan video ni, dan juga video challenge surah Al-Waqiah 30 hari, W30H. Okay, W30H. Semoga challenge ni ramai yang dapat join together dan dapat benefitnya.
yang kita akan rasa sendiri. Okey, bukan saya yang rasa tetapi you all yang rasa. Jadi semoga ia bermanfaat. Please share video-video saya ke social media, dan juga saya mengharapkan ramai yang join challenge ni. Semoga kita semua sentiasa cuba menjadi lebih baik di masa akan datang. Setiap hari kita mesti ada niat untuk menjadi lebih baik. Kita mesti niat untuk menjadi lebih baik. Itu sahaja video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.